Pakcik nak alucat light brand new saya. RM1,229,000,753. Pakcik nak alucat light brand new saya. Pakcik tolong jadikan saya moderator Pakcik and skin di Roth Venom 1,204,843,13,700. Killing spree. Pakcik and skin di Roth Venom Yang bergerak. Tekan lagi satu. Tekan lagi sekali. Oh, baru dah dia ni eh. Dia kena langgar dulu. Monster kill. Hidup. Ini apa kita nak mati most noble. Oh, tiba nombor. Itu tak I give up for the formula of life. Come on.
Agak not fair pakcik ada team sendiri. Sabis. Yo. Sabis lagi. Yo, sabis 3 kali oi. Sabis 4 kali. Oi. Pasal lagi. Ya Allah, sabis 5 kali ke. Selepas kita tewas tadi, kita membalas kehampaan dengan kemenangan 40,623 13,707. Pakcik and skin di Ross Venom 1,161,840,613,107. Wow, Sabeji, berapa kali ni ya? Sabe kamu? 161,841,5 kali je kot. Lebih ya? Ha? Mainlah sekali lagi.